Kalau macam tu saya ambil 2 kuzi. Okey, 2 kuzi. 1 pilaf. 1 pilaf. 2 nasi tomato. 2 nasi tomato. All with food warmer. All with warmer. Lepas tu, beef paprik ni macam sedap je. Bolehlah tambah 1. Sedap. Nak 1? Okey. Okey, ni yang puan order tadi. Boleh cik balik ya. Okey, tomato, kuzi, pila. Eh, kenapa we got food warmer? Kan saya order ni food warmer. Okey, yang pack sekarang ni, semua ada stik warna kuning ni. We got food warmer. Kalau puan ada air panas, boleh guna air panas ataupun masuk microwave. Sebab tu kita asingkan food warmer ni. Oh, kalau macam tu nak tu tak masukkan je. Kan senang. Supaya puan sebagai customer dapat tahu berapa yang kita bagi food warmer ni. Okay, tadi order 6 dapat 6 lah ya? Haa, ya dapat 6. Okay.